Hi guys. Selamat tengah hari, pukul 12 tengah hari tu. Hari tu kita jalan di kampung Lintang. Kampung Lintang Petra Jaya Kuching. Kampung Lintang. Kampung tu sih juga terlalu besar. Kampung bersebelahnya belahnya Kampung Sungai Bedil, Kampung Astana, Kampung Tanjung, Kampung Sinjan juga. Tu dah kita masuk ke lorong Kampung Lintang ni. Jadi itulah. Senanggalah. Kampung Lintang dekat dengan Bandar Raya Kuching, seberang tu saja. Okey, perahu pun dapat. Suasana Kampung Lintang lah. Jalannya sehala aja, lurus aja. Dua hala. Tempat kuntin rambut itu rumah besar tu, orang kaya, rumah orang rajin berusaha, awalnya hari kaya. Kampung Lintang lah. Masjid baru hampir siap, saya rasa kacak masjid tu besar ya. Dulu kawasan masjid tu tempat saya main street soccer. Masjid Kampung Lintang, alhamdulillah. Kita masih di Kampung Lintang jalan-jalan. Kita sengaja nak jalan naik tu ni. Kampung Lintang di seberang nun pasar pusat Bandar Raya Kuching. Boleh pakai perahu tambang. Senang aja orang kampung tu nak pergi ke pasar, hanya pakai perahu tambang. Punya ada kenderaan, hanya pakai jalan atas tu lah. Lebih kurang ada 6 minit ke 10 minit. Kampung Sinjan, Kampung Tanjung. Belok belah kiri saya tu dia. Boleh ke Sungai Bedil besar. Kampung Lintang kan. Kawan saya pun, kenalan saya pun banyak lah Kampung Lintang sebenarnya. Sebab dia tu banyak ke sekolah Oping. Saya dulu sekolah Oping. Sekolah Oping lama. Last saya di sekolah Oping tahun 1988. Itu Oping dah pindah baru. Itu suasana di Kampung Lintang lah. Itu Jalan Merdeka, boleh ke pergi ke Kampung Tupung. Dan terus ke pasar boleh juga di sini. Pas sengaja ngembak hari itu, kita jalan di situ lah. Di Kampung Lintang. Lepas tu saya balik lagi. Balik pakai jalan yang sama lah. Tenangga. Siapa adik kakak, kawan-kawan yang jarang di kampung tu, itulah suasana Kampung Lintang. Ujung nun paut tambang lah. Di sebelah kiri kita Sungai Bedil. Di sebelah kanan kita Kampung Sinjan, Kampung Tanjung lah. Nun dah paut tambang yang saya katakan lurus sejak tu. Kalan tambang lah. Fungsi PKP dia boleh juga lepak di sini. Ada kokil sia. Saya pernah kokil di sini. Jalan Hashim Jaafar, glamour. Kampung Lintang, Jalan Hashim Jaafar nang glamour. Kroker juga. Ya lagi jalan. Kampung Lintang, Kampung Lintang Petra Jaya Kuching. Majoriti orang situ orang Melayu lah. Majoritinya orang Melayu, orang bumi lah. Silap saya, kebanyakan sejak situ memang sektor kerajaan, swasta. Kira orang bandar lah situ. Belum lama tu teh kawasan tu ada PKPD depan nun. Dah susah nak masuk situ dulu. Belum lama itulah. Tu Masjid Darul Naim. Masih lama ya. Mungkin dah di Pulau Dewan lepas tu. Hari malam pun ada sedap berjual musik PKPD, musik PKP. Kawasan tu boleh katakan meriah juga. Hari malam ada sedap berjual makanan. Ada gerai-gerai di situ. Masih suka nak ke masjid tu. Acai.
Gani atau lo apa Gani? Ingat kawan saya nama Gani dulu Solo Pink. Tapi bukan namanya ya, namanya Gani aja lo. Gani Osman kalau saya silap. Tuh lo kok nggak Dorothy lo kalau saya silap saya. Sama kelas kan saya di Oping dulu pernah rumah berjalan di rumahnya hari raya. Okay guys, kita dah nak sampai ke jalan utama. Saya nak jalan ke pasar. Okay, terima kasih kerana menonton video tu. Okay, semoga bermanfaat untuk kita. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.